Okay, so kita discuss tutorial hari ni eh. Tutorial menjawab soalan yang diberi tu dan juga kita try buat demonstrasi lah run BADC Moto. Eh. Okay, so semua boleh buka eh. Ada ada print semua eh. Okay, so kita cuba jawab soalan-soalan dia. Actually tutorial ni dia continuity eh. Dia akan ada kesinambungan untuk you buat assignment nanti. So assignment mungkin next week saya akan discuss lah. Okay. so lekat tutorial ni ada empat exercise. So kita tengok exercise satu ni soalan final biasa macam ni lah soalan dia. Ni ambil daripada beberapa tahun lepas So you kena gunakan rajah yang diberi dalam appendix one to completely indicate the following information. So information tu menjawab empat prosedur yang kita kena buat untuk design the circuit. First kali detect for sensor signal. Magnetic post, stator pole. Direction current ada dua. Satu pada coil. Satu lagi pada face winding. Dan okay. last kali you kena determine switch mana yang kena on dan off. Okay. So kita punya design ni. Rotor kita dia nak rotate dalam arah jam, Clockwise. Counter clockwise. Okay. Okay nampak eh. Okay, nanti part B, you kena design the circuit. You kena buat dia punya boolean expression. Lepas tu, you kena construct the circuit. Eh? Okay, kita tengok. Okay, ni appendix dia. Case yang pertama, theta 1 ni jawapan dah diberi. Eh, theta 1 katakan kosong raja. Dah diberi. So, you kena buat untuk theta 2, theta 3, 4, sampai theta 6. Tujuk pada jawapan yang diberi ni. Eh? maksud you kena tanda cross product ke, dotted ke, You kena indicate dia punya north pole ke, south pole ke, face winding direction current, switching state mana yang kena on dan off. Okay. Theta 1 dah bagi jawapan. Okay, kita pergi pada theta 2. Sekejap ni, katakan theta 2 dia bergerak sebanyak 30 darjah. Okay, so first step, you kena determine hall signal. Dia ada tanam HA, HB, AC dekat sini kan. HA, AC, HP. Okay, so you kena ambil pembaris lukis. Macam ni. Ha, kena buat jalan nanti lah. Okay, awak boleh extend untuk notes sebelah sana tu. Macam ni? So, nah. so notes plug akan keluar. Macam so, ni? Nah. So dia akan keluar pada notes spool So sensor mana yang detect? HA tak ada kan? Kosong kan? AC kosong HB satu So nanti you kena tulis dekat sini Ikut sekuen dia ABC Maksud dia kosong HB satu kan AC kosong Jangan salah tertib Dia kena ikut tertib HA HB AC Okay yang itu senang Step yang kedua Atau procedure number two You kena tentukan magnetic pole pada stator Yang ini yang paling susah Eh, dia, dia, dia mencabar sikit. So kita kena ingat rotor kita, sikit yang kita nak design ni, rotor dia mesti bergerak dalam arah jam. Clockwise. So tengok dia punya ni. Anak panah dekat sini ni. Kan, merujuk rotor tu rotate dalam arah jam. Okay, nak buat rotor tu rotate, kita guna uh, magnetic theorem kan. Kalau sama kutub, dia menolak. Berlainan kutub, menarik. So maksud dia kat sini, Lekat A pole A pole tu A plus dan A minus Jadi untuk utara ke selatan ha, Ada yang dah jawab Lekat A pole ni So yang ni nak kena jadi utara ke selatan So dia kena jadi north So sini pun north So eh So bila north Awak tengok lekat rotor tu Pembenar magnet So nanti dia akan push Which ada north dengan north Dia bertemu dia akan tolak Betul so, eh? Ha, ni ni dekat dekat stator dekat sini. Nox ni. So nanti dia nampak portion ni banyak belah sana kan. So nox dengan nox. So hasil ni dia akan hasilkan daya yang menolak satu sama lain. So then your rotor dia akan rotate ke arah jam lah. So dia arah jam ke sana. Betul so, eh? So begitu juga dengan yang bawah ni. Dia akan rotate ke sana. Okay. Okay, so kalau ni uh, magnetic pole pada C. C minus and C plus. C minus and C plus. So, dia akan jadi soft. Sebab dia akan tarik knob ni ke sana. Yang ni pun sama, soft. So, eh. utara yang dekat rotor tu, dia akan tertarik arah jam. Begitu juga dengan yang bawah ni, C plus ni, soft. Dia akan tarik state proto tu ke arah jam. So yang ni tak ada. Lekat B pole tak ada. Boleh eh. Ha, yang ni part yang step number 2 ni yang paling penting. Yang ramai buat silap. Ha, ah, amat. Nox letak dekat B. Okay. Ada kawan tanya. Nox letak dekat B. Ha, nah, ni. Katakan Nox letak kat sini. Instead of letak dekat A. A pole kita letak dekat B pole. So kalau tengok logik, macam boleh. Sebab dekat rotor ni, south dia, portion dia banyak belah bawah kan. Kalau kita tengok dekat yang ni. And north dekat stator. So nampak macam dia boleh tarik sikit rotor tu supaya pusing arah jam. Betul eh? Tapi kalau you tengok, you cuba compare kesan magnet tu, daya talikan torakan tu, dia tak berapa efektif kalau you define knots dekat sini Dekat B pole You cuba buat perbandingan Kalau B pole ni Knot letak dekat B pole ke Letak dekat A pole Yang mana yang lebih efektif Untuk buat rotor tu berpusing dengan uh, Daya yang lebih kuat So of course dekat A pole Cuba tengok betul-betul Knot dengan knot tu kan Dekat A pole So dia akan menolak Mungkin apa? kekuatan daya tu lebih kuat Berbanding kalau you define knots dekat B -pole. Sebab B tu, salt tu dah macam mengadap. Kan? Dia dah macam mengadap uh, bertentangan dengan B knots. Nanti saya silap, silap, you punya rotor tu bergerak sikit je. Nanti dia akan static kat situ. Tak, cuba you imagine, kalau you ambil yang color orange tu. Kita set B minus tu knots. Lepas tu salt dekat tu, dia tarik sikit je. Dia gerak sikit je. Lepas tu dia macam static. Berbanding kalau you define notes dekat A plus. Kan dia akan push lebih lebih jauh lagi. Maksudnya daya yang terhasil tu lebih efektif berbanding kalau you daya yang terhasil daripada B minus. Not spool tu. Betul eh? Kan? Ha, yang tu yang paling kritikal tu. You kena pandai analyze betul, betul. Okay so maksudnya kita kena define yang ni. Yang ni kena padam. Ini benda soalan ni Benda yang sama tanya masa saya buat training tiga bulan lepas dengan bersyarah-bersyarah. Dia bagi persoalan macam tu. Eh? So you kena buat comparison. Yang mana yang lebih efektif. Daya yang lebih kuat terhasil. Dekat B pole ke dekat A pole. Eh? okey? So kita move. Pad okay lepas tu bila you dah, dah define nodes sort pada yang betul. You kena determine dia punya current direction. So kalau nak jadi yang ni yang ni kena jadi cross kan? Current masuk. Betul eh? Yang ni dotted. So yang ni dotted. Yang ni cross. Yang ni cross. Yang ni dotted. Dotted. Cross. Kena eh? Kalau cross, current masuk. Dotted, current keluar. Macam mana saya boleh dapat jawapan ni? Katakan saya cuba lukis yang part ni. Saya bawa ke sana. Eh? So maksudnya you akan ada knots macam ni kan. Ini ni saya buat potong-potong eh. So ni knots. Tengok yang A plus punya pole. So kalau utara kita tahu flux kena keluar kan. So, Flux kena keluar. So you nak tentukan arah arus tu. So, dia jadi cross ke dotted. So you label macam ni. Ini ni buat kerata rentas. Copper wire tu. Belah kiri belah kanan. Kita buat satu turn lah eh nak nak discuss benda ni. Eh, senang. Okay, kita tahu nak jadikan yang ni knots. Sebab dia bukan mainan kekal lah. Lekat setter bukan mainan kekal. Nak jadikan dia knots. So, kita kena tahu dia punya flag mesti macam ni. Dia pusing macam ni kan. Betul Ni keluar kan. So, belah sini pun sama. Dia ada side. So, ni keluar. Sebab kita nak jadikan pole stator lekat A plus ni. No, Ini A+. Betul so, eh? You compare dengan gambar ini. Ayuh, awak tandakan arah arus dulu. Ara, sorry, arah arus. Arah flux. And di, di, di dekat kereta rentas copper wire tu. Belah kiri dan belah kanan. Okay, maksud dia kalau you guna genggaman tangan kanan, yang belah kiri tu dia kena apa? Ini kena jadi cross product lah. Eh, cross product lah. Cross symbol. Sebab menunjuk current masuk. Kalau cross ni, current flows in ni. Current masuk. Ini saya boleh buat macam ni lah. Current masuk. I current flows in. Flows in. So bila current masuk dekat copper, di lalu belakang core tu, guna genggaman tangan kanan, ibu jari harus masuk cross. Yang empat jari lagi, arah flux. So flux awak akan sekelit ikut arah jam. Betul eh? Ikut arah jam kan? Okay, yang belah kiri kena jadi dotted. Dia tak boleh dua-dua cross. Dia kena salah satu. So ni current akan keluar kan? Current akan keluar. Current close out. Guna genggam matang kanan. Jadi dia macam ni lah. So dia ada fingers arah flux. So flux you circulate dalam arah lawan jam eh counter clockwise so hasilnya dia akan dia akan jadikan pole stator ni jadi kutub utara faham eh sebab lekas stator dia bukannya magnet kekal dia boleh jadi utara boleh jadi selatan ataupun tak jadi magnet langsung bergantung pada arah arus coil okey betul So, samalah. Kalau you nak tengok pada yang ni pun sama juga. Kata kita konsentrate ni. Ini saya, saya ulang kaji ni eh. Maksud dia kalau saya lukis ikut orientation yang sama macam ni. So ini sok kan. So eh. Sok. Sok, flak. Ini saya buat potong-potong eh. Flak masuk. Eh. So ni bulat dulu. So lukis dulu arah flak dulu. You lukis arah flak. Flak macam ni Ya. Eh? Dia masuk kan kan. Eh. Ini buatlah anak panah ni kan. So guna genggam tangan kanan. Sebermaksud so, yang yang ni belah kiri jadi apa? Cross eh. Ini dotted. Sama lah macam you, you compare dengan gambar raja bawah tu. Cross dotted. Boleh faham eh? Bila dah tentukan magnetic pole pada stator dah betul, yang lain tu saya rasa step tu senang je. Eh, yang arah arus tu senang. Eh? cross symbol dotted tu, jadi mudah lah. Okay, ada apa nak tanya? Boleh faham ni eh? Sepuluh setengah. Pukul sebelah dah habis dah, diskus ni. Terus run away. Ni flux ni arah flux. Okay, kita tengok arus. So you dah tentukan arah arus tu. Satu, kita kena tentu arus pada stator coil. Dengan tanda cross symbol, dotted symbol kan. Awak juga kena tanda arah arus pada face winding of the motor. Awak tengok ni. Kalau dekat gambar raja yang kita buat ni, A plus dia cross symbol. Kemudian ni cross kan. Ini. Cross. So masa dia you boleh tanda kat sini, ni cross. Lepas tu dekat A minus dia dotted kan? Betul? Dekat mana lagi? Dekat C minus. C minus cross nampak ni? Ni C minus ni. Kan? C minus cross. C plus. Dotted. Apa maksud dia? Maksud dia current kita dia akan flow macam ni. Dia masuk, Lepas tu dia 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 keluar daripada A minus. Dia jumpa dekat neutral point. Lepas tu dia akan masuk dekat C minus. So dia akan jadi macam ni. Faham? Awak kena tentu direction pada face winding tu pun kena tentukan juga. Dekat coil stator tadi cross dotted Dekat face winding pun awak kena tentu arah arus. Ha, macam ni. okey ni? So, Maksud dia dekat A plus, cross simbol. Current masuk. Ha, ni current masuk ni. Daripada inverter current masuk ke motor. Lepas tu dia keluar dekat C+. plus ha, keluar balik dekat C+. Betul okay, kan? So nak membuatkan arah arus yang betul ni pada stator coil dan phase winding switching state yang betul kena on. So kat sini kalau current IA positif Switch yang kena on adalah S1 Betul tak? Sebab daripada bateri dia lengkap Keluar daripada bateri current ni Dia lalu pada S1 Dan dia akan masuk Dekat A plus Jumpa dekat neutral Nanti dia akan teruskan pengelairan dia Keluar pada C C So dalam game ni switch 6 kena on tak? Switch 1 dan S6 kena on So bila S6 on. So dia nanti dia akan flow. Pergi pada negative minute battery. So dia akan lengkap perjalanan macam ni lah. Boleh? Nampak dia punya step. Dia ada empat step. Pole sensor. Pole stator. Direction current pada coil. Dan juga winding. Dan sekali tentukan switch mana on. Okay. Okay, pergi pada teta tu. Jangan lama sangat ni. Teta tu. Teta tu ni. Teta tu. Teta 3. tri, teta tri. Katakan ni 60 darjah. Tadi kosong. Teta 1. 30 darjah, teta 2. 60 darjah, teta 3. So, lukis dulu macam ni. Awak ambil. Ambil color lain lah. So, lukis ni dulu. Kena pakai pembaris lah. Lukis jantik. -jantik. Kan? Okay. So, utara keluar. Dia pun keluar. So sensor yang detect. HA kan. HC kosong. HB. HB apa? Satu. So lengkap kan kat sini. Satu. Satu kosong. kena ikut tertib eh. Dia kena tertib ABC. HA, HB, C. Okay, lepas tu apa nak buat? Ha, yang ni paling critical. Pull pada stator. Mana satu kena jadi knots? Socks. So ni knots. So, eh. Bila knot, dia mengadap dengan knot belah sana, dia akan push, tolak. Lepas tu dia tarik yang sok dekat belah sana tu. Dekat sini. Dan rotor awak rotate dalam clockwise. Lepas tu yang ni kena jadi soft. So sini pun soft. Sebab dia akan menolak. Soft dengan soft. Kan? So part ni, step ni yang paling penting. Yang susah lah. Yang susah. Lepas tu you tanda arah arus. Sama macam saya discuss yang tadi tu. Nanti you cuba analyze sendiri lah. Lukis balik. Eh? Macam saya lukis yang case teta tadi. Ha, cuba lukis. So yang ni akan dapat Cross Cross Dotted Dotted Ini dotted Cross Cross Dotted Okay Yang ni dah mahir bawa jam macam ni je kan Utara flat keluar So dia kena cross Belah kiri tu Okay Belah dia ada side Kena dotted Dia tak boleh duduk side tu cross dengan cross Dia mesti berlainan. Okay, clear eh. Part ni semua boleh, boleh tak ada masalah eh. Cross simbol, dotted simbol. Tak ada masalah. Awak cuba lukis balik yang saya buat kat sini ni. Yang ni. Ni dengan yang ni. Eh. Kena practice lah. Soalan final memang mirip macam ni. Aku cakap tu terang eh. Kita nak bagi semua lepas. Pasal saya midterm pun tak buat kan. Minggu ke-12 pun tak buat midterm. Saya memang tak galakkan student drop. Saya assume semua orang dilus. Okay. okay. so bila dah tentukan uh, arus pada coil. You dah boleh tentukan arus pada winding. Yang ni kalau A plus. Tengok pada gambar raja sebelah tu. Ni cross. Kita tengok yang ni je. So uh, dia C, C pole tak ada magnet, magnetic kan. Dekat B pole saja. Tengok pada B plus. B plus ni dotted kan? Ni B plus ni dotted. ni dotted. Eh? So maksudnya current awak terus macam ni je. Ya? Ha, dah mahir terus macam ni je. Ya? Sebab A plus current masuk. B plus current keluar. Lepas tu terus lukis anak panah macam tu. So your current face pada dia akan lalu pada binding macam ni. Tenang. Boleh? eh. Ha, lepas tu you tentukan mana switch yang kena on. IA positif, S1 on. Ah uh, B plus, uh, IB negatif. Sebab dia keluar kan. So mana switch kena on? S Ha? S4. Ha. Dia setiap case tu theta1, theta2, theta3 sampai theta6. Dua switch dia kena on. Satu daripada group of top switch. Satu lagi group of bottom switch. Switch pada bawah. So maksudnya satu top dia. Yang bottom case ni as part. Untuk jadikan face current tu positif. Pada leg berkenaan. Top kena on. Kalau current negatif. Bottom switch dia on. Ha, nampak eh? Okay so tengok theta 4. Sekejap ni. Data 4 katakan 90 darjah kan. Okay then awak, awak lukis ni. Buat macam ni, buat macam ni. Buat macam ni, buat macam ni. So ini A1 kan. AC kosong. So berapa ni? 1 kosong kosong. Lepas tu tentukan post stator. Ni knots. Ini pun jadi north kan. Dah buat kan. Dah buat. So ini south. Selatan. So, dia you punya force tu dia akan asyik macam ni kan. Ini pun macam ni. So then rotor rotate dalam clockwise. Nak jadikan yang ni utara. Yang ni kena cross. Yang ni kena dotted. Yang ni pula dotted, Cross. Cross dotted, dotted, cross. Yang mudah, tengok lekat. Sekarang ni yang jadi magnetik pada pole B dan pole C. Pole A tak ada. Maksud dia lekat leg A. Switch top bottom, dua-dua off. Betul, eh? sebab magnetic pole pada A tak ada magnetic. Okay, betul tak? Eh? So, lekat pole B, Soft Tengok B plus dia, B plus dia dotted. Nah ni dotted. Dekat C plus cross. C plus cross. Betul so, eh? So current awak akan flow macam ni. Betul tak? C plus cross. Uh, B plus dotted. Current keluar. Awak lukis macam tu macam tu. Senang. Lepas tu tentukan switch mana on. Yang ini apa? C5 on kan? Betul? Eh? Dekat leg 2. S4. S4 kan? Sebab dia IB dia negatif. Dia keluar. Current keluar. Tengok anak panah pada face 1 ni tu. Dia akan flow lengkap pergi kepada bateri. So S4 kena conduct. Boleh eh? So maksud dia current dekat bateri ni mesti maintain. Dia tak boleh jadi negatif. Dia keluar sini. Dan dia akan lalu pada S5. S5 nanti dia masuk sini. Pergi yang bawah. Dia masuk pada C+. Ha, tu pasal C+, yang kita analis tadi, dia cross. Cross simbol. Current masuk pada motor. Nanti dia akan keluar pada terminal B+. Ha, dia keluar dekat sini. Kan? nanti dia lalu dekat S part. Nanti dia lalu kat S part. Dia lalu sini. Lalu kat S part. Betul eh. Ha, cepat. Delta 5 pula. Delta 5. Ha, Sama lah lukis macam ni. Yang mana detect? HA kan? H pun detect kan? Betul? Sebab nak keluar ni. HB kosong. So apa? 101. Lekat pole A jadi source ke knots? Pole A. Pole stator A plus dan A minus. Source ke knots? Ataupun tak jadi magnet langsung? So dia kena jadi source. Sebab dia nak tolak benda ni. Dia push to each other ni. Yang ni pun sama. Dia kena bertentangan pun sama. A plus dan A minus kena magnetic pole yang sama. So, Baru dia akan menolak lekat rotor punya magnet. Betul eh? Okay, lekat C pole. So, of course, ini jadi utara. Sebab dia akan menarik belainan kutub dan menolak kalau sama kutub. So, then rotor awak akan rotate dalam arah jam. Dia akan rotate macam ni lah. Okey. Sesuai so, tandakanlah arah arus guna genggaman tangan kanan. Ini pastikan Maher, eh. ini kena cross, dotted, cross, dotted, dotted, cross, cross, dotted. Okay. so yang yang current mengalir dekat pole A dan pole C kan? B tak ada. Maksudnya kita boleh expect B punya leg S3 dan S4 dua-dua off. Okay, so kita tengok lekat A plus ni. Kita tengok A plus dengan C plus je. A plus dotted. Lekat C plus cross. Awak tanda ni ya, yeah. Okay Sebab coil tu hanya mengalir pada pole A dan pole C. Awak tengok A plus dengan C plus je. A plus dotted C plus cross. Maksud dia current akan flow macam mana? Macam ni. Dia masuk dekat C plus, keluar dekat A plus. Ada ada apa yang tak faham? Senang kan? C plus yang ni, C plus. B e plus kat sini ni. A plus yang ni. Yang ni. Saya cuma tanda A plus dengan C plus je. Kalau you nak tengok A minus, uh, C minus boleh je. Tapi sama je kan. Jawapan akan dapat sama je. Eh? Okay. Eh? Kalau tengok lekat C minus, dia dotted lah. C e minus dekat mana? Kat sini kan? Dotted. Ha nah, ni. Current keluar. Sebab dia nak pergi pada winding lekat winding A kan Tapi lekat A minus dia cross Dia masuk kan Kalau nak mudah awak tengok A plus dengan B C plus je Yang mana saya tengok berapa kan Nak cepat Okay so bila dah tentukan arah arus tu Kita tengok mana switch yang kena on Sebab IA negatif So bottom switch pada leg A kena on IC positif sebab dia current menuju ke neutral. Kan? Maksud dia pada leg C, leg C, leg 3. Top switch kena on. Kalau tak awak cuba trace lah current tu keluar daripada bateri, dia pergi mana? Dia kena memenuhi arah arus pada phase winding. Boleh eh? Lama pula cerita ni. Saya 16 last. Perlu bagi jawapan ni. Eh. Saya tanam. Ha, lukis balik kan. Step yang sama. Lukis. Ambil pembaris, Lukis. Mana detect? A. Song. C. Tu. B. Kosong. So 0. 0. 1. Make sure ikut tertib. Jangan awak tengok ni kosong. Satu kosong kan. Ha, tak boleh. Dia kena ikut tertib. H. A. H B. -A C. Okay. Mana jadi post stator ni? Pada pole A So ni jadi Sobs Sobs so, boleh? eh Kan Dekat B Not Not C tak ada dia apa-apa Lepas tu tanda Dotted Dotted Cross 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 Dotted Dotted Cross Boleh eh Ni mungkin ada yang tak faham lagi ke? Saya cuba lukis. Kenapa yang ni kena, macam mana nak jadikan yang ni not? Saya lukis balik kat sana. Ulang balik kan? So kalau saya cuba lukis balik ikut gambar yang saya bulat ni. Kita nak jadikan medan stator ni knots. Di mana flux kena keluar. So ini kereta rentas coil. Kan? So guna genggaman tangan kanan. So kita tahu nak jadikan yang ni knots Flux kena pusing macam ni. So eh. Yang ni pun sama. Dia kena keluar kan. Ya. Aduh aku dah lukis pun tak betul ni. Betul lah dia keluar macam ni kan. Okay. So, eh. so baru aku guna genggaman tangan kanan. Nak jadi cross simbol ke dotted simbol? Tengok pada arah flux yang kita dah tanda tu. termasuk so, dia dekat sini uh, dia punya tu apa? Yang ni cross kan? In So dia dapatlah jawapan yang dekat sini ni. Cross dotted. Okey? Ini saya ulang balik. Nak bagi faham betul-betul faham ni. Pada ni kita dah tak tengok lah chapter tu dah. Kita dah concentrate tiga dan empat dia. Dua kali jumpa je kelas ni. Okay, so dah buat yang ni tentukan arah arus pada phase winding. Awak tengok coil tu hanya jadi magnet pada magnetic pole A dan juga B saja. So cuba tengok yang A plus. A plus dan juga B plus. So A plus dotted kan. Dekat B plus B plus mana? Ni eh. Ni B plus kan? Cross. Tengok macam ni. So arus macam ni. Dia masuk kan. Keluar ke sana. So, Dia masuk pada motor pada B+. Pergi neutral. Lalu pada phase A. Keluar dekat A+. A+, dotted. B+, cross symbol. So nak tentukan switch mana on. Supaya arus boleh berpengaliran arah macam ni. So A+, S2 on kan. Sebab direction pada bateri memang maintain dekat sini. Dia mesti naik ke atas. So dia akan lalu dekat S3. S3 kena tutup. Baru dia boleh masuk dekat B plus current tu. Kan. Lepas tu pergi neutral. Lalu pada winding A. Keluar dekat A plus. Switch 2 kena on. Baru litar jadi lengkap. Current lalu pada bateri. Okay. Okay, so dah analyze ni. Ha, ni adalah markah dia. Katakan you tanda horn sensor dapat 5 markah. Tanda pada magnetic pole pada stator betul dapat 5 markah juga. Arah arus pada coil, cross dotted simbol pada winding 10 markah contoh. Switching state pun ada markah. Eh? Lebih kurang lah. Tapi dia tak sebijik macam ni lah. Dia ada lain sikit lah nanti. Tapi konsep sama. Lepas tu you boleh you boleh based on analysis tadi theta 1 sampai theta 6 ah you tabulatekan data tu semua daripada True table ni. Sebab kita punya logic circuit kita ni kita punya logic eh logic control circuit. Kan? Awak punya masukan hall. Kan? Katakan HA, HB, AC, H1, H2, H3 samalah eh. So kita nak design logik kita untuk hasilkan status dia. S1, S2 sampai S6. Eh kita nak kita nak control switch kita tu. Supaya arah arus betul lah mengalir dekat coil magnetic pole yang betul terhasil pada stator. Eh stator coil. So awak boleh isi macam ni. Ah ha, tengoklah katakan case 1. Ataupun tengok theta 1. Theta 1 tadi. Theta 1 berapa tadi? Ini katakan theta 1 eh. Ini theta 1. Theta 2. Theta 3. Theta 4. Theta 1 kalau tengok daripada appendix tadi tu. Yang ni kosong satu-satu. Betul eh? Switch mana on? 3 dan 6. Betul okay. Lepas tu masuk theta 2 kosong, satu, kosong. Switch on, satu dan enam. Lepas tu, teta tiga. Teta tiga, satu, satu, kosong. Yang on, satu dan empat. Lepas tu, masuk teta four. Satu, kosong, kosong. Lima dan juga empat. Theta 5. 101. Yang on 5 dan 2. 2 dan 5. 2 dan 5. So last kali theta 6. Switch 2 dan switch 3. Yang lain semua off. Ha, ini kalau kosong ni menunjukkan dia off. Ha, saya guna color lain lah. Off. Guna color apa? Ha, guna color ni lah. Off, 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 off. Maksudnya dalam setiap kes hanya dua switch je akan pondak. Ataupun on. Yang lain semua off. Okay. Ah, ha, dia mesti bersangannya ni. Maksudnya kalau tengok kat sini. Saya guna highlighter ni. Dia on berturut-turut ni. Yang ini pun betul turut Maksudnya bila dia bergerak daripada angle ni ke ni, dia, betul berturut dah. Dia tak, kata teta tiga ke teta empat, teta satu ke teta dua, dua ke 3. Dia akan on, kan switch tu. Eh, Kursi yang berkenaan. Eh. Contoh dia yang ni, lima pun sama. Kalau dua pun sama. Kalau tiga pun, dia pergi ke sini. Dia patah balik ke sini. Teta enam, pergi balik ke per teta satu balik. Okay. Kalau tak betul tu kena check balik lah. Dia betul betul turut. Eh? Ha? Awak kena ambil pemadai awak lukis. Boundary pada knots tu. Ha, ah, ni. Macam ni lah. Lukis ni. Katakan knots ni kan. Ah, ha, ni. Ni knots ni. Knots dekat sini kan. Lagi satu knots dekat sini kan. Awak ambil pembaharian, awak lukis daripada center ni, tunjukkan dia. tunjukkan dia. So kita boleh imagine flag kita keluar macam ni. ni keluar. Flag keluar ni. Saya dah lukis panah tadi tu. Yang ni pun sama. Dia keluar ke sana. Nampak eh? So sensor mana yang detect? Sebab saya tu dalam kelas saya tunjuk. Sensor tu dia punya kedudukan dia. Dia menghadap pada magnet. Pada rotor. Oh dia, dia nampak. So dia not akan keluarkan flux. Kalau sort dia, dia tak dia tak jumpalah, dia tak detect kan. Lah. Eh? Baguslah grup ni. Banyak tanya ah. Grup tadi tak banyak tanya pun. Kang Ancin dah record video eh. Okay, so lepas tu you boleh buat boolean expression. Tengok pada data table tadi tu. Buatlah untuk S1. S1 mana S1? Ni kan? Okay, tengok S1. AC dua-dua kena off. Masa S1 ni off satu. Awak tengok masa dia satu je. Eh? So AC dua-dua kena off. HB satu. HA tak kisah. So dalam boolean expression you kena buang term HA. Hanya ambil kira HB dan AC. So HB must satu. AC Okay eh, lepas tu you buatlah untuk S2, 3, 4, 5, 6 Saya buatlah jawapan dia S2 S2 apa S2? Cuba tengok S2 Tengok yang ni Ni dengan ni A don't care S3 S3 Next part. Ha. Ni buat pekat sikit ni. Tebal sikit ni. ni. S5. A6. A. S6. Ya okay, pa? Eh? Kau tengok pada table tu. Maksud ah, so dia boolean expression awak nak tulis expression dia based on keluaran dia satu. Eh, dimensi satu. Jangan ambil kosong. Alright. Lepas tu you boleh design logic. Design logic katakan nak hasilkan S1. Contohlah awam uh, ni you ada HA, you ada HB, you ada H C kan. Okay so nak dapatkan S1 awak buatlah not. Ni S1. So dia and kan antara HB dan juga AC bar eh. SC bar eh. So AC bar ni kena ada not gate. Contoh lah. Eh. Kalau S2. HB bar. So mungkin buat lah macam ni kan. HB bar dengan AC yasi ha, kena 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 lukis nampak proper lah susun balik eh saya buat ni langgang ni eh ha, kalau macam ni pening pun merasa nak check ni berselirat awak je ya, kan okey nak memudahkan keadaan awak boleh buat macam ni pun tak apa saya berterima macam masuk je final eh boleh cakap ini kan tekan ni HA HB AC ni, ni ni cara lain eh uh, mungkin awak boleh buat macam ni masa tu bagi saya faham je So ni keluar HA Pak. Bagi bagi pemirsa faham pun dah cukup dah. Kita masuk je final ni. Eh. Katakan nak hasilkan S1. S1 tadi apa sama dengan apa tadi? SB, SC bar kan? So, ni SB. Ni Macam ni lagi senang tengok kan. Boleh? Buat macam tu je senang. Tak payah buat wire wire selera tu. Pening kepala aku nak marking kan. Macam masuk ke final kan. <tuh> tahu, tahu. Belum lagi. So, final belum buat ke ni Tapi boleh jadi lah. Eh? Tapi dia tak sebiji lah. Eh? Awak boleh jawab cara macam ni. Senang nak nampak. Buat, katakan S2 tadi. S2 tadi apa? Uh, ni. HP bar AC. So maksud dia atas ni. HP bar. AC. So bila awak buat yang not tu kita tahulah HP bar ni dia, dia, macam mana dia punya production dia. dia ada not gate. HP lalu kan not gate dapat HP bar. So kita faham lah. Boleh eh? So, berlengkapkanlah untuk sampai S6. Okay, lepas tu you jawab exercise number 2. Exercise number 2, tengok soalan tu macam so you design daripada scratch. Tapi kita dah buat kan. File saya dah bagi dalam M-Team. So, pas, balik nanti cuba buat lah. Eh, kalau ada siapa dah buat tu bagus lah. Buat balik. Based on the boolean expression yang kita dapat tu, you construct the sikit. Eh? Lepas tu exercise 3. Kita nak buat dia boleh control the speed Adjust the speed And Dengan cara kita masukkan PWM technique tu eh, Kita control dia punya duty ratio Then exercise file, kejap lagi kita buat, kita run hardware Okay saya cuba pergi pada simulation Ini simulation file dia Circuit Logic, ni Hall sensor Dia masuk dekat sini, HA, eh. HB, AC, ni dia punya logic dia Logik dia sama yang kita dapat boolean expression tadi tu. Eh, kita daripada boolean expression kita dapat tadi tu kita boleh construct circuit ni. Contoh dia S1 tadi ni kan. HB AC bar eh sama kan tadi kan? HB AC bar. Dapat S1. Lepas tu buatlah untuk S2, 3, 4, 5, 6. Boleh eh? Hati buat. Lepas tu nak buat speed. You nak control the speed, you compare ni duty cycle. Yang ini you guna slide again. Slide again ni ambil dekat sini. Dekat library browser. Dekat math operation. So, ni ada slide again. Awak tarik buat keluar. Okay. So di mana awak boleh set value dia minimum letak kosong. Maximum letak satu. So sebab nanti gain nanti. D nanti dia adalah hasil darab. Constant gain ni satu kali dengan slider gain. Maksudnya you boleh drag a slide. Kalau dia kosong, D awak kosong. Kalau awak tarik D awak satu, gain dia, dia pulak satu. So minimum kena kosong, maksimum kena satu. Dia tak boleh lebih daripada satu. Kan? Sebab di duty cycle dia tak boleh jadi dua, satu poin lima kan. Dia mesti dalam range kosong ke satu. Dia tak boleh negatif. Ha, pasal minimum, awak kena letak kosong. Jangan letak negatif. Kan? Sebab duty cycle tak ada negatif. Betul kan? Okay. lepas tu you compare dengan triangular, dia akan generate PWM. Okey, PWM ni, awak end kan dengan top switch je. Switching state S1, S3 dan juga S5. Kita end kan state untuk control top switch saja. Maksud daripada pada leg 1 ni S1, leg 2 ni S3, leg 3 S5. Bottom switch you tak perlu end kan. Sebab sama aja dapat result yang sama. Eh, saya ada cerita dalam kelas kan. okay, balik equivalent sikit. Dalam setiap case, theta 1 sampai theta 6, hanya dua switch dia akan on. Satu daripada top switch, satu lagi pada bottom switch. So, kita just end kan yang top switch saja. Okay, faham eh? So, sekarang ni saya try simulate. So, katakan saya run ni. Eh. So, masa dia tengah running, saya adjust dia punya slider gain ni. Saya double click slider gain. Ni yeah, saya slider gain ni. So saya drag. 0.5 ada kan. Lepas so, drag. Satu. Saya adjust speed tu. Maksud dia macam potentiometer lah. Kita punya throttle skuter tu. Kita ram kan. 0, 0.5, 1. So kita tengok speed yang terhasil. So dia dapat result macam ni. You kena ingat eh. Rotor ni rotate dalam clockwise. Bila clockwise, speed negatif. Kalau counter clockwise, speed positif. Tapi bila clockwise, speed mesti negatif. Ha, tapi masa dia, tadi duty cycle kosong. Masa dia rendah speed tu. Kosong point lah, kosong satu tak tahu saya. Pasal saya nak dekat kosong point lima. speed naik, dia much negatif. Amplitude dia bertambah tapi nilai negatif. Lepas tu saya set duty cycle satu kan. Dia laju lah. Tapi arah negatif. Dia semakin negatif value dia. Kosong dekat lah sini ni. Ni kosong. Ni kosong. Ni axis kosong ni. Apa eh? Amplitude current dia ikut kita punya demand D tadi tu. Amplitude makin besar. Okay boleh eh? Tak ada apalah ni. So, nanti simulation ni you kena buat lah eh, Sebab ni kita buat ni untuk buat assignment awak ni juga ni Kita akan proceed depan ni untuk buat hardware You kena design PCB nanti Okay, so saya rasa dah habis dah untuk sesi simulation Ada ha, dalam sejam ni, tak sampai sejam pun Sekarang ni kita nak buat hardware Terus buat hardware, terus ni Okay, so kalau tengok exercise 4 Sebelum tu kita tengok yang ni dulu. Okay, you punya sistem hardware ni kita pakai display, space tau. D-Space controller board ada dekat dalam komputer. Kalau siapa punya komputer yang ada transparent tu, you boleh nampak kan. You boleh nampak card board tu macam ni. Dia punya board dia. Keping dia. Harga RM20,000. So awak tengok dia punya connector ni, yang ni. Connector dekat sini. Nanti dia bersambung dekat macam ada ribbon kabel warna hitam tu. Kan ni, warna hitam tu. Nampak? Komputer mana yang ada? yang ada empat tu kan? Ha, tu. Nampak kan kat komputer masing-masing? Saya tak ada barang kat sini. You akan notice kita cucuk dekat belakang tu ada one, kabel warna hitam tu. Okay, eh? Yeah. Lepas tu kabel warna hitam tu nanti dia akan connect dengan board ni. Kalau perasan yang ada empat komputer yang saya cakap tu dia ada board ada IO punya board dia ada BNC cable ada 16 1 2 3 4 kali 4 16 so, dekat sini dia ada empat ADC kan dia ada empat sorry dia ada 8 ADC dia ada 8 untuk DAC so kalau you buat aware nanti chapter 4 nanti DTC kita ada major current signal daripada sensor tu dia analog tau Ha, kita kena masuk dekat ADC, ADC 1 ke ADC 2 ke. Supaya nanti dia dapat dia baca boleh kita punya controller nak estimate top ke apa. Kalau DAC ni peranan dia kita calculate dekat dalam, contoh kita calculate top ke flux, kita keluar dekat DAC. DAC tu nanti kita sambung kat oscilloscope. Ha nanti kita boleh tengok waveform dia. Ha itu fungsi ADC dan juga DAC. Okay So untuk kita punya hardware ni kerja ni kita nak buat ni kita hanya menggunakan dua port ni je. Satu IOA IOA ni nanti dia akan bersambung pada PWM. Okay PWM ni uh, kita punya logik tadi kan kita kita kan kita construct logik lepas tu dia ada nanti dia akan sambung dekat master bit out Supaya signal state tu yang keluar daripada logic circuit, dia akan keluar pada IOA. IOA nanti dia akan keluar PWM, switching state. S1, S2, S3 sampai S6. So, keluar daripada IOA, awak ambil ribbon cable. Ni. Awak cucuk dekat IOA port tu, dekat sini. IOA dekat sini. Cucuk sini lah. Cucuk. Ha. Cucuk. Belah. Belah lagi ni sambung dekat PWM. PWM dekat sini. Kalau tengok gambar yang ni, dia dekat sini. Ha ni. Yang ni. Yang ni daripada IOA. So yang ni dia akan bagi signal S1, S2 sampai S6. Logik sikit kita buat kat dalam komputer. Dia produce the state 1 sampai S6. Lalu dekat IOA pergi dekat PWM. Ha, nanti PWM nanti dia lalu dekat gate driver. Ha, ni gate driver ni. Gate driver yang ada ni. Stack atas ni. Lepas tu baru dia boleh drive 6 switch dekat e ni. Dekat e ni ada S, ada IGBT 1 sampai 6. Okay, clear? Okay. Ha? Yang tu saya tunjuk dia punya production status. S1 sampai S6. Through IOA pergi dekat PWM. Okay, dekat motor. Ni motor awak ni, BLDC. Uh, motor BLDC. Awak akan perasan dia ada dua set wire ni. Satu set ni, dia dah sambung dengan ni. Konektor ni. Dia ada lima pin ni. Housing dia ni. Warna merah 5 volt. Warna hitam ground. Warna putih HA. Coklat HB, green AC. Apa eh? So yang ni awak cucuk dekat mana? Cucuk lekat ni. So dia ada 5 wayar ni. Dia ada 5 volt, ground, HA, HB, AC. Boleh, okay. awak cucuk dekat input hall ni, dekat inverter ni Dekat inverter ni awak cucuk dekat situ Guna yang wire warna putih ni, connector warna putih cucuk dengan housing dia punya mel warna putih ni Ni nampak Kan So maksud dia, buat ni nanti kita bagi supply tau 5 volt. So dalam masa yang sama nanti dia akan bagi 5 volt warna merah dengan hitam ground ni untuk onkan sensor dekat dalam motor ni. At the same time bila kita rotate rotor dia akan produce hall signal melalui tiga wire yang lain tu putih, uh, coklat, hijau. So dia masuk dekat konektor putih ni nanti dia looping dekat sebelah ni. Sebelah tu kalau kau tengok dekat board tu dia tulis output hall ni. Ada looping ke output hall. So then yang ni awak sambung dekat IO B. IOB B. IO B ni. Ya ni. Ini daripada hall output. Faham tak dia punya proses dia tu? Daripada motor, masuk dekat ni dulu. Dia kena pergi dia kena pergi buat ni dulu. Sebab dia nak dapatkan 5 buat ni. Daripada buat ni. So dia looping dekat, apa tadi? Output hole ni. Kan? Dia masuk dekat, betul lah. Dia pergi dekat IOB. Kena guna ribbon cable. Guna ribbon cable. Dia ada dua ribbon cable tu. Satu dia sambung dekat IOA. Satu lagi IOB dia yang ribbon kabel pertama tu dia produce switching status daripada komputer pergi dekat PWM. Nak dapat signal daripada hall guna ribbon kabel yang lain. Daripada output hall pergi kat IOB. Dia masuk dalam komputer. Signal sen apa sensor tu. Nah ini. Baik, eh? tu dia punya dia punya flow dia. Saya channel baik. Eh? Okey, kalau cuba komputer yang ada barang ni, yang yang boleh pakai, awak cuba buka fail simulation. Mana yang terbaik? Kau eh? datang sini, dah. tengok sini. Yang mana pun, yang mana pun. Yang paling penting.

kita nak kita tak ada tak tu version tak satu version version dan yang kedua ni tadi tu maksudnya dia dalam situasi mari dia kita motor kan kita nak dah tu eh kita dengan motor yang tu apa kita ni tu dia betul pun dia satu dia boleh kan dia sekali motor sikit je dalam tu dia kontrol ni salah Tak boleh kena beri sokongan kepada satu negara yang tidak so dan dengan IOA IO kan Jadi, kuasa juga dekat air So, kita kena assign ini. Kita guna dua blaster kita. Jadi, ini S1. Kita boleh setiapkan. Lagi, masuk dekat air A. Air sure like A pergi dekat air N. Lalu, masuk kita itu jalan Dia kita. berjalan ke air 2. Lagi, dia akan berjalan dan kita

So, kita untuk pot eh Tapi lagi, biasa kita pot eh Bagi pot, kita dah kita tujuh meter tu mat, ok Itu Jadi kita i Kita dah interface Ok, so, sambung kan Jadi dah sambung, kan? Okay, jadi kenapa, kan? Kita, kita punya inverter ada ni terminal ni eh? dua terminal ni untuk supply apa kita tengok dan tuan dengan merah hitam tu slide untuk power supply ni ini ni kat sini untuk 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 kanan merah warna positif dia buat ni dia ni

Okay dah, dah sambung? Okay, lepas you dah sambung input terminal inverter kan? Dua terminal ni. So ada tiga terminal ni, sambung kat mana? Tiga terminal ni, output terminal. Sambung kat mana ni? Sambung kat motor lah. Kan? Okay, lekat motor. Tadi you pakai hall sensor kan? Lima wire. So you akan ada lagi set to set lagi ni. Tiga, empat wire. Yang hijau ni tak pakai, ground. So ambil color yang warna hitam, putih, merah ni ini three phase wire ni. Yang awak pakai yang A, B, C tu. Yang ni. So yang ni kena sambung daripada output terminal inverter. Yang tiga terminal tu. Okay, nak sambung ni dia tak boleh sebarangan tau. Awak kena ikut tertib. Sebab awak sensor pun ada tertib. A, H, B, C. Yang ni pun kena ikut tertib. A pergi A, B ke B, C ke C. Dia tak boleh B pergi A, C pergi A tak boleh. So macam mana nak tahu tertib dia. Tengok pada data motor ni. Okay, kalau awak tengok motor ni dia punya view macam ni kan eh, nampak. Ni nampak. So dia ada konektor yang P P apa ni? P1, P3, P apa kan? So dia ada define number tu. Dekat sini pin 1 ni. Ni nampak ni. Saya tanda yang highlighter ni. Ini pin 1. Pin 1 kan. Okey kalau tengok ni pin 1 ni apa? Pin 1 warna apa? Merah kan? merah pin satu ni face C. Dia kata face C yang ni. Ni red. Betul eh? Merah kan? Red. Okey, lekat pin dua yang ni. Pin dua yang ni. Kalau tengok yang ni apa? Pin dua warna apa? Hitam. Tengok pada ni. Tengok sikun dia. Dua dekat belah kanan tu. Dua. Hitam. Okey, pin nombor dua. Face B so warna ini warna black. So yang satu lagi ni white. Pin 3 kan? Pin 3 dekat sini. Warna putih. Ha, so awak kena sambung tiga wayar ni yang ikut color tu ikut pada terminal punya tu, label tu. Kalau A warna putih. Putih eh? Ah ha, sambung. A warna putih. Kalau B black si wait. Sambung ikut tertib dia. Kenapa ni? Kita bila dah sambung. Kita sambung. Kita sambung. Kita sambung. ni. sambung. Kita Ini Kita sambung. Kita sambung. Kita sambung. Kita di depan di depan di depan yang ini kita go online online go online online

Saya fikir nanti assignment ni, tak tahulah nak buat apa tu report, betul tak? Kau kena kena talk. Kau kena Untuk program, untuk kasut kan, nak buat sesuatu. tak? Macam tu je kita create. Idea untuk assignment awal ni. ah, ni kita buat Algoritm kita gunakan software tau. Bukit ni, Bukit. Sekarang ni kita assignment. Kita nak try buat macam Pakai sedikit kita sendiri. Logik-logik ini, saya buat pakai yang fisikal, fisik. Logik yang kita seperti Tok kita tak pakai komputer pun. Pakai yang Tok Ma-Mah buat sendiri yang low-cost. So kita daripada nak gali-gali, ni, kita komputer nak projek tu, Baik? Okay, boleh buat, boleh buat, boleh buat. Bila boleh boleh masing-masing buat meeting masing-masing semua kena ambil peluang untuk buat